Hello everyone, welcome to our chemistry class. So hari ini kita akan masuk chapter 1 iaitu bertajuk matter. So dalam chapter ini dia ada 3 subtopik: atoms and molecules, mole concept and also stoichiometry. So untuk atoms and molecules, saya akan bahagikan dia kepada 2 bahagian. So hari ini kita akan bincangkan part A sahaja. So let's take a look at learning outcomes. So at the end of this topic, you should be able to write isotopic notation, interpret mass spectrum, calculate the average atomic mass of an element given the relative abundance of isotopes or a mass spectrum, and also calculate the relative atomic mass based on carbon-12. So what is an atom? Atom is the smallest unit of an element, and it is made up of 3 subatomic particles, which is proton, neutron, and also electron. So let us take a look at modern atomic model. So as I said earlier, atom is made up of 3 subatomic particles, which is proton, neutron, and also electron. So this diagram shows a typical atom which consists 3 subatomic particles, which is protons, neutrons, and also electrons. The nucleus includes protons and also neutrons, while the shell is the outside part of an atom around the atomic nucleus, while electrons, which are negatively charged, are located outside of the nucleus. Mari kita lihat komponen di dalam subatomic particles. Macam yang saya maklumkan tadi, partikel terdiri daripada 3, yaitu proton, neutron, dan juga elektron. So, untuk proton, simbol dia adalah P dengan charge positif 1, relative mass dia adalah 1.007 dan approximate relative mass dia adalah 1. Next, untuk neutron, simbol dia adalah N dengan charge 0, relative mass dia adalah 1.009 dan approximate relative mass adalah juga 1. So, kita teruskan dengan elektron. So, simbol bagi elektron adalah E dengan charge negatif 1 dan relative mass dia adalah 0.005846 dengan approximate relative mass adalah 0. So, kalau kita lihat di sini, cuma proton dan neutron sahaja yang mempunyai jisim. 1 dan 1. So, ada benda yang kamu kena take note di sini. Electron has no mass, and also mass of an atom only comes from proton and also neutron. So, kita teruskan dengan modern atomic model. So, dalam modern atomic model ada 2 benda yang kamu kena tahu, proton number dan juga nucleon number. So, what is proton number? Proton number of an element is the total number of proton in the nucleus of the atom. Lepas tu dia juga dikenali sebagai atomic number, dan kamu kena take note, tiada 2 unsur di dunia ini, di bumi ini, yang mempunyai bilangan proton yang sama. Manakala untuk nucleon number ini adalah total number of protons and neutrons in the nucleus of the atom. So, ini ada rumus dia, A sama dengan P tambah N, yang kamu kena tahu dan hafal, dan juga kena tahu nucleon number ini juga dikenali sebagai mass number. Seterusnya untuk isotopes. So, isotopes ini dia adalah atoms of the same element with similar number of protons, nombor proton dia sama, but different number of neutrons in the nucleus, berbeza bilangan neutron. And then you have to know isotope have similar chemical properties but different physical properties.
So here are few examples of isotopes. Yang pertama kita tengok isotop bagi hidrogen. Okay. Kamu tengok dia punya bilangan proton adalah sama, tapi yang berbeza adalah dia punya bilangan neutron. So kita teruskan dengan isotope notation. So isotope notation ini adalah representation of number of proton, neutron and also electron in an atom. So usually isotop tu kita tulis dalam bentuk beginilah. Ada huruf A, ada huruf Z dan juga ada huruf X. Yang mana X mewakili chemical symbol for an element. A adalah mewakili nucleon number. Dan kamu kena tahu nucleon number itu dia sama dengan P tambah N. Manakala Z mewakili proton number. Okey, kita tengok contoh yang berkaitan dengan isotope notation. So di sini kamu diberikan simbol Li, iaitu simbol bagi elemen bagi lithium. So mari kita tengok number of proton. Number of proton diwakili oleh nombor pada isotope notation pada bahagian bawah sebelah kiri, maka bilangan proton adalah 3. Number of neutron pula adalah nucleon number, kita tolak dengan bilangan proton. So 7 tolak 3 sama dengan 4. Oleh sebab elemen ini, unsur ini tiada charge, dia tidak bercas, maka bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron, iaitu 3. So kita sambung lagi isotope notation untuk cations dan juga anions. So pertama sekali kita tengok neutral element. So neutral element will have equal number of proton and electron. Manakala cation ini adalah positively charged ions, yang mana it have higher number of proton compared to electron. However, an anion is a negatively charged ion. It have higher number of electron compared to the proton. So sebagai kesimpulannya, bagi cations, number of electron itu dia sama dengan proton number, kita tolak dengan charge. Manakala untuk anions, number of electron itu pula dia sama dengan proton number, kita tambahkan dengan dia punya charge. So mari kita tengok example 1 yang berkaitan dengan beberapa contoh isotope notation. So untuk contoh yang pertama ianya berkaitan dengan unsur mercury. Okay, so number of proton dia adalah 80. So untuk number of neutron kita tahu nucleon number dia sama dengan proton campur neutron. So untuk dapatkan number of neutron kita kasih tolak sejaklah. 200 tolak 80 sama dengan 120. Oleh sebab unsur mercury ini ialah dalam keadaan neutral, maka bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron, iaitu bilangan elektron 80 dengan charge-nya adalah kosong. So untuk contoh yang kedua, copper. So copper number of proton dia 29, sebab dia neutral, maka bilangan elektron pun adalah 29. Number of neutron kita kasih tolak sahaja, 63 nucleon number tolak dengan 29 bilangan proton, maka kita akan dapat 34. So unsur copper ini adalah neutral, maka charge dia adalah kosong. Seterusnya kita tengok ion oxide. So number of proton dia adalah 8. Number of neutron kita kasih tolak sejak, 17 tolak 8 sama dengan 9. Lepas itu kita tengok di sana dia punya charge adalah 2 minus, maksudnya dia ada ekstra. Okey, dia ada ekstra 2 elektron. So maksudnya number of elektron itu 8 campur 2 lah sama dengan 10. Last kita tengok ion cobalt. So number of proton dia adalah 27. Number of neutron kita kasih tolak, 59 tolak 27 dapatlah 32. Lepas tu kita tengok sana charge-nya adalah positif 3. So bila dia positif maksudnya dia ada less elektron.
So less elektron, jadi kita kasih tolak saja. 27 tolak dengan 3, dapatlah 24. Next kita tengok example 2 ya. So untuk example 2 kita kena tulis appropriate notation untuk setiap nuclide. So kita ada 4 spesies di sini. So kita tengok spesies A. So kita tulis dulu dia punya simbol A. Lepas tu kita cari dia punya nucleon number. Nucleon number dia sama dengan proton tambah dengan neutron. Jadi 2 tambah 2. So kita akan dapat 4. So kita tulis dia punya nucleon number. Lepas tu di bawah nucleon number itu adalah proton number. Kita letak 2. Lepas tu kita tengok bilangan proton dengan bilangan elektron dia adalah sama. Jadi bila dia sama, spesies A ini dia adalah neutral, tiada charge. Seterusnya untuk spesies B, so kita cari dulu nilai bagi nucleon number. So nucleon number proton campur neutron, 1 campur 2 dia sama dengan 3. Jadi notation for nuclide dia kita tulis dulu spesies B, nucleon number 3, proton number 1. Lepas tu kita tengok bilangan proton dengan elektron untuk tentukan dia punya charge. So kita tengok dia berbeza. Proton ada 1, elektron ada 0, meaning to say dia less elektron. So bila dia less elektron maka dia bercharge positif. So dia berapa beza dia? 1, charge dia adalah positif 1. Seterusnya untuk spesies C, so dia punya nucleon number kita kasih tambah proton sama neutron. Jadi 1 tambah 1 maka nucleon number dia adalah 2. So kita tulis pada nuclide itu nucleon number 2, proton number 1. Lepas tu kita cek dia punya bilangan proton dan juga bilangan elektron. So bila kita tengok sana dia adalah sama. So meaning to say spesies C ini adalah neutral dan dia tiada charge. Okey, seterusnya kita tengok spesies D. So bila kita tengok spesies D, kita cek dulu dia punya nucleon number. Proton campur dengan neutron. So 7 plus 7. So dia punya nucleon number adalah 14. So kita tuliskan 14 pada nuclide itu. And then proton number dia adalah 7. Okay, next kita cek bilangan proton dan juga bilangan elektron. So bila kita cek bilangan proton dan bilangan elektron dia berbeza. Dan dia ada lebih elektron, more elektron. So bila dia more elektron, spesies D ini adalah bercharge negatif. Okay, so dia ada berapa ekstra elektron? 3. So charge dia adalah 3 negatif. So itu sahaja untuk kelas kali ini, untuk video kali ini. So kita akan sambung untuk kelas yang seterusnya. Stay tune guys.